hasil SST dijangka lebih tinggi tahun ini berbanding GST Semakan dan peluasan skop cukai jualan dan perkhidmatan SST secara bersasar yang akan berkat kuasa pada 1 Julai 2025 dijangka mampu menjana kutipan hasil tambahan RM5 bilion kepada negara, kata penganalisis. Penganalisis CGS International Jeremy Goh berkata, dianggarkan bahawa langkah SST baru-baru ini berpotensi menambah RM5 bilion kepada kewangan awam. Malahan, beliau berkata, walaupun tanpa jumlah tambahan itu jumlah SST yang diunjurkan Kementerian Kewangan atau MOF mencecah 46.7 bilion ringgit bagi 2025 lebih tinggi berbanding kutipan di bawah cukai barang dan perkhidmatan GST pada 2017 sebanyak 44.3 bilion ringgit kami rasa pelancaran skop SST yang lebih luas menunjukkan bahawa reformasi Malaysia terus berjalan bagi mengukuhkan kedudukan defisit fiskal unjuran 2025 sebanyak negatif 3.8% daripada keluaran dalam negara kasar KDNK 2024 sebanyak negatif 4.1% katanya dalam nota penyelidikannya di Harapan Madani. Selain itu, penganalisis ekonomi UniKL Business School Profesor Madia Dr. Aimi Zulhazmi Abdul Rashid berkata peluasan skop SST secara bersasar itu sebenarnya menghampiri skop GST sebelum ini. Beliau turut berkata berdasarkan ekonomi domestik negara yang terus rancak walaupun ekonomi global dicabar hebat bukan satu masalah untuk capai sasaran hasil kerajaan pertambahan iaitu RM5 bilion. Ringgit. Menurutnya lagi, peluasan skop SST itu berisiko untuk menaikkan kadar inflasi semasa iaitu 1.4%. Ia berikutan, kenaikan akan dipindahkan oleh pihak pengeluar dalam rantaian nilai bekalan barangan dan perkhidmatan seterusnya kepada pengguna serta perniagaan yang berada di hujung. Bagaimanapun jelasnya kenaikan kadar itu masih terkawal mungkin naik sedikit saja kerana ia banyak membabitkan barangan bernilai tinggi dan mewah dan bukannya barangan keperluan utama terutamanya makanan dan minuman. Dalam pada itu pengarah program MBA Putra Business School atau PBS Profesor Dr. Ahmad Razman Abdul Latif berkata semakan dan peluasan SST mampu menjana hasil tambahan kepada kerajaan tetapi tertakluk juga kepada prestasi ekonomi tempatan. Tambah lagi beliau berkata jika aktiviti ekonomi semakin perlahan mungkin hasil tambahan yang diharapkan tidak akan tercapai. Mengulas lanjut mengenai inflasi pula katanya ada kemungkinan kadar inflasi akan meningkat sedikit tetapi masih lagi rendah malahan tidak akan mencecah 3.0%. Kesan peluasan skop SSC ini akan membolehkan negara meningkatkan hasil dan menggunakan hasil itu untuk lebih banyak program untuk rakyat ujanya. Seterusnya, Ketua Ahli Ekonomi Bank Muamalat Malaysia Berhad, Dr. Muhammad Afzani Zam Abdul Rashid berpendapat, semakan dan peluasan SST secara bersasar itu menunjukkan kerajaan tetap komited terhadap dasar konsolidasi fiskal yang mana disiplin kewangan menjadi tunggak kepada dasar fiskal beliau turut berkata dengan pelaksanaan langkah itu penilaian oleh agensi penarafan kredit seperti Moody's, S&P dan Fitch akan lebih baik Menurutnya, perkara itu sekaligus akan mendatangkan keyakinan di kalangan para pelabur dan juga pengukuhan nilai ringgit pada masa akan datang. Suku pertama 2025, kita sudah saksikan penurunan defisit fiskal kepada 4.5% berbanding 5.7% pada suku pertama 2024. Perkara ini disebabkan kutipan SST yang meningkat 30.3% pada suku pertama hasil daripada kenaikan cukai perkhidmatan daripada 6.0% kepada 8.0% pada 1 Mac 2024. Selain itu, rasionalisasi subsidi diesel pada 10 Jun 2024 telah menyebabkan penurunan dalam subsidi dan bantuan sosial sebanyak 19.4 pada suku pertama 2025 pendekatan yang dijalankan adalah begitu berhati-hati bagi memastikan objektif pengukuhan fiskal tercapai dan pada masa yang sama tidak mendatangkan kejutan negatif kepada ekonomi katanya pula. Untuk rekod kerajaan madani akan melaksanakan semakan kadar dan perluasan skop SST mulai 1 Julai 2025 secara bersasar yang memperlihatkan barangan pilihan tertentu. Antaranya seperti king crab, salmon, cod, cendawan truffle, buah-buahan import Essential Oil, Kain Sutra dan Jentera Industri akan dikenakan cukai jualan sebanyak 5.0% manakala beberapa barangan pilihan premium dikenakan cukai jualan sebanyak 10% seperti basikal lumba dan lukisan tangan antik Sementara itu, mulai 1 Julai 2025 juga skop cukai perkhidmatan diperluaskan meliputi 6 jenis perkhidmatan iaitu sewaan atau pajakan, kerja pembinaan pembinaan, kewangan, jagaan kesihatan swasta, pendidikan dan kecantikan. Walau bagaimanapun, barangan keperluan asas harian berkadar sifar peratus kekal bagi ayam, lembu, kambing, ikan, udang, sotong, sayur-sayuran, buah-buahan tempatan, beras, bali, oat, gandum, tepung, sardin tin, gula, garam, roti putih, pasta, bihun, mi, mi segera, susu, minyak masak, ubat, peranti perubatan, buku, jurnal dan surat khabar serta makanan peliharaan. Cukai jualan sifar peratus juga kekal bagi bahan asas pembinaan seperti simen, batu dan pasir serta input sektor pertanian seperti baja, racun, jentera pertanian dan penternakan. Menurut Kementerian Kewangan, kadar itu susulan pelaksanaan semakan dan perluasan skop cukai jualan dan perkhidmatan SST yang diumumkan dalam belanjawan 2025. Ia bertujuan mengukuhkan kedudukan fiskal negara dengan meningkatkan hasil dan meluaskan asas percukaian bagi menambah baik mutu jaringan keselamatan sosial tanpa membebankan rakyat terbanyak. Terdahulu dalam satu kenyataan, Menteri Kewangan 2, Datuk Sri Amir Hamzah Azizan berkata, kerajaan komited untuk meneruskan pembaharuan di bawah kerangka ekonomi madani bagi memastikan rakyat terbanyak tidak terkesan daripada semakan semula SST, kerajaan Mandani mengambil pendekatan yang bersasar untuk memastikan barangan dan perkhidmatan asas tidak dikenakan cukai, katanya di petik harapan daily. Dalam masa yang sama, katanya, pelbagai kemudahan turut disediakan bagi mengurangkan kesan kepada perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS Syabas dan terima kasih Kerajaan Madani, pimpinan Anwar Ibrahim. Teruskan bekerja keras mengemudi negara tanpa melupakan tanggungjawab membantu dan tidak membebankan rakyat terutamanya mereka yang memerlukan mungkin sesetengah pihak tidak akan bersetuju dan bakal mempertikai tindakan kerajaan yang akan mengenakan SST namun Jom Channel berharap pulangan dan hasil dapat dibuktikan dengan telus dan amanah. Insya-Allah sekiranya ini adalah antara langkah yang terbaik dan perlu dilaksanakan demi kesejahteraan rakyat dan negara di masa hadapan, semoga segalanya berjalan lancar dan dipermudahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin amin ya rabbal alamin.